Anak-anak, pernahkah kamu keluar pada waktu malam? Adakah kamu suka berada di luar pada waktu malam? Nah, jika kamu bersama ibu bapak kamu, apakah kamu akan berasa takut? Nah, bagaimanakah rasanya jika kamu cuma sendirian pada waktu malam? Adakah kamu akan rasa takut? Hari ini kakak akan bercerita mengenai seorang budak lelaki yang bernama Labo. Labo ialah seorang budak lelaki berbangsa Lun Bawang yang berumur 7 tahun. Dia seorang yang kuat dan sehat. Labo tidak takut kepada siapa-siapa karena dia dapat berlari dengan sangat pantas. Jika terjadi perkelahian atau pergaduhan, biasanya dia akan menang. Labo tidak takut kepada anjing atau angsa. Dia sukakan binatang. Tetapi ada sesuatu yang dia takut. Apakah itu? Labo takut akan gelap pada waktu malam. Setiap malam selepas makan malam, ibu berkata, "Labo, sudah masanya untuk gosok gigi, kemudian masuk tidur." Labo menyimpan mainannya dengan perlahan. Kemudian dia bermain dengan kucingnya dan melihat sebuah buku bergambar. Ibu menjadi tidak sabar. "Cepatlah, Labo," kata ibunya. Labo memberus giginya dengan perlahan-lahan. Dia pergi ke dapur dan menimba air. Tetapi akhirnya dia terpaksa juga kembali ke bilik tidurnya. Ibunya tidak tahu Labo berasa takut di dalam bilik tidurnya, walaupun ada sebuah lampu kecil yang dipasang di dalam biliknya. Labo berasa bersendirian dalam gelap. Nah, tiada sesiapa yang mengajar Labo berdoa kepada Tuhan sebelum tidur. Labo tidak tahu bahwa Allah menjaganya semasa dalam kegelapan malam. Dia hanya melompat ke katilnya dan menarik selimutnya untuk menutup mukanya. Dia berasa selamat di bawah selimut. Nah, ini berlaku setiap malam. Labo merasa malu untuk memberitahu ibu bapanya yang dia takut gelap. Nah, semasa cuti sekolah, datuk dan neneknya menjemput Labo untuk tinggal bersama mereka. Mereka ialah petani yang tinggal di sebuah kampung kecil. Labo suka menghabiskan cutinya di kebun nenek dan datuknya. Pada waktu pagi, dia memberi makan kepada ayam. Nah, pada waktu tengah hari, Labo pergi ke sungai di hujung kampung untuk membawa pulang itik-itik. Di sana, dia berjumpa dengan budak-budak lain. Labo berasa gembira bermain bersama mereka. Tetapi, akhirnya malam pun tiba. Labo mula berasa takut lagi. Ia lebih gelap di kampung berbanding dengan di pekan tempat Labo tinggal, karena tidak ada lampu-lampu jalan di luar bandar. Tetapi sebelum tidur, nenek dan datuk Labo berkata kepada Labo, "Labo, kita akan membaca Alkitab dan berdoa kepada Tuhan." Labo duduk di antara mereka. Datuk membuka Alkitab dan membaca. "Sesungguhnya kegelapan tidak gelap bagimu, dan malam terang benderang seperti siang. Kegelapan dan cahaya serupa bagimu." Adakah benar bahwa malam adalah sama seperti siang bagi Tuhan? "Ya, benar," kata datuk. "Tiada yang gelap bagi Tuhan. Apabila kamu tidur, Tuhan akan menjagamu. Tuhan menjaga kamu pada waktu malam, sama seperti Dia menjaga kamu pada siang hari." Kemudian nenek pun berdoa. Dia bercakap dengan Tuhan seolah-olah Tuhan berada di situ bersama mereka. Labo suka mendengar neneknya berdoa. Apabila neneknya berdoa, ketakutan Labo pun
hilang. Nah, pada malam berikutnya, nenek bertanya kepada Labo, "Mahukah kamu berdoa?" "Tidak, nenek sajalah yang berdoa," jawab Labo. Tetapi nenek berkata, "Tuhan mahu mendengar suara kamu karena Dia mengasihi kamu. Mintalah kepada Tuhan untuk menjaga kamu di dalam kegelapan malam." Kemudian Labo dan neneknya pun berdoa bersama. Tuhan, terima kasih karena menjaga Labo sepanjang hari. Tuhan, tolong Labo untuk menikmati tidur yang baik. Jagailah Labo dan tolong dia untuk tidak lagi takut akan apa-apa. Amin. Labo pun pergi tidur dengan gembira. Kini dia tahu bagaimana untuk berdoa kepada Tuhan. Dia akan melakukannya pada setiap malam dan Tuhan pasti akan menjaganya. "Selamat malam Aki, selamat malam Nenek," kata Labo. Dia tidak lagi menutupi kepalanya dengan selimut karena dia tidak takut lagi. Mungkin ada di antara kamu yang takut pada waktu malam. Apakah yang kamu takutkan? Pernahkah orang menceritakan cerita-cerita yang menyeramkan yang kamu ingat pada waktu malam? Atau pernahkah kamu menonton program TV yang membuat kamu takut? Pernahkah kamu berdoa dan meminta pertolongan daripada Tuhan? Tuhan tidak akan mengizinkan apa-apa yang dapat membahayakan kamu semasa kamu tidur. Tuhan sendiri akan menghantar para malaikatnya untuk menjaga adik-adik semua.